Orang lain buat ikom, kita pun nak buat ikom. Dah masuk macam-macam kelas, dah belajar macam-macam teknik, tapi satu pun tak percaya. Lagi teruk, dah spend beribu-ribu dekat ads, tapi rugi je dapat. Kalau anda buat bisnes makanan, skincare, kosmetik ataupun kesihatan, dah sampai masa untuk anda mencuba agentship. Cuba anda bayangkan, anda ada satu tim agent yang boleh promote produk anda setiap hari. Lagi besar tim agent anda, lagi banyak sales anda akan dapat. Buat agentship ni, mudah je tuan-puan. Jangan risau kalau tuan-puan tak tahu, kerana kami akan guide tuan-puan macam mana nak buat agentship yang berjaya dalam program The Founder. Kami akan dedahkan teknik dan blueprint bagaimana cara founder kami berjaya dalam agentship melalui program The Founders. Antara value yang anda akan dapat ialah one-on-one coaching bersama dengan mentor agentship, weekly class untuk agent, sistem yang lengkap untuk pantau sales dan agent anda, dan banyak lagi. Free consultation untuk 50 founder terawal. Jadi, tunggu apa lagi? Isi details di bawah dan kami akan bantu anda untuk start business agentship anda.